Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Osman Said berkata kerajaan merancang untuk mewujudkan satu pasukan khas mengenai reformasi institusi merangkumi pemegang taruh berkaitan dalam tempoh terdekat. Azalina berkata pasukan khas ditubuhkan untuk membuat kajian serta memberi cadangan membabitkan reformasi institusi bagi dibentangkan kepada jemaah menteri. Beliau menambah akan meneruskan usaha pentadbiran sebelum ini untuk mengusahakan pemansuhan hukuman mati mandatori dan digantikan dengan hukuman alternatif yang sesuai. Azalina berkata beliau juga akan mencadangkan kepada jemaah menteri penubuhan Suruhanjaya undang-undang yang bebas daripada jabatan peguam negara. Tambah Azalina, kerajaan juga berhasrat memperkasakan Suruhanjaya Hak Asasi Manusia menerusi pindaan Akta Suhakam 1999 dengan memperluaskan lagi fungsi dan kuasa Suruhanjaya itu.